Alright gang, kita dah sampai dekat Taman Eco Rimba Kancing Waterfall Baik. So kita seramai 6 orang je. Hello. So kita ambil gambar dekat ni lah. Apa ni nama dia? Kita tunggu turn lah. Trademark. Dia punya hashtag dia. Okay guys, itu saja video untuk kali ini. So jangan lupa like dan subscribe. Itu saja video daripada kami. Bye. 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 Bye.